شهد لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قال مصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه آمين يا رب العالمين. قال مصنف سورة الإسراء مكية هي هذا سورة في بيان سر إسراء مكية kata musannif ini ialah satu surah pada menerangkan rahsia Isra ai Isra'i Nabi kita takdir mudhafu ilaih idopak masdar kepada maf'ulum bih pa'i kena kat Tuhan kena ke Allah nama bagi zat yang bersifat ketuhanan. Jadi surah pada menerangkan rahsia Isra' oleh Allah akan hambanya yang bernama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi surah ini bangsa bertambah dengan Mekah, makna Makkiyah nisbah pada Mekah. Itu dia. Jadi kata syarah tusamma dinamo akan surah Isra' ni surah Bani Israel. Dinamakan akan ia akan surah Isra' ni akan nama surah Bani Israel. Setengah-setengah masyhur surah Isra' ni dengan nama surah Bani Israel. Tu nama-nama dia. Jadi yang berubah nama ni sebab tambatan. Macam kita lah dengan anak, maka nama kita bapak. Bila kita dengan isteri, nama kita suami. Tapi hakiki berdosa ya. Macam saya lah. Nama saya Pedro. Sungguh tak? Dengan anak saya, nama saya bapak. Jadi, berubah tu sebab tambatan. Dia panggil idofat. Nah, apa makna idofat? Bila kita sandar diri pada sesuatu, maka berubah nama kita. Itu dia.
Watu sama dan dinamo juga surah Al-Isra ni. Nama dia surata subhana. Ada juga setengah-setengah dia masyhur dengan nama surah subhana. Ah, tu dia. Jadi kenapa nama jadi lagu tu? Nama surah ni ada nama surah Bani Israel, setengah nama surah subhana. Jadi kata Tok Syekh, li'annahu kerana sesungguhnya jarat adatullahi fi kitabihi. Kerana berlakulah oleh adat Allah Ta'ala. Adat Allah Ta'ala. Kalau dalam surah tu ada cerita tentang Bani Israel, dia ambil nama Bani Israel tu ubah sebagai surah. Tu adat Allah dah. Jadi jarat adatullahi fi kitabihi annahu sesungguhnya nya Allah Ta'ala yusammi surata, menama oleh Allah akan satu surah tu bismi ba'dihā, dengan nama setengahnya. Setengah daripada ayat tu, maksud setengah tu tekoh-tekoh dalam ayat tu cerita tentang Bani Israel ataupun cerita tentang Isra misalnya. Jadi dia bukan nak bawa nama semua dah, ambil suku ya. Lagu tu. Nak bolehlah no saja ya baca ajak orang ni. Mari juga demam ni. Tak apa. Kata musannif, kita masuk teruslah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi. Tengok tu. Jadi subhana tu, kita tengok tu. Tok Syekh kata ai tanzih. Nampak tak? Tanziha. Jadi dia tafsir subhana dengan makna tanzih. Nampak tak? Nazaha yunazihu tanzih. Ada pun makna sebenar-benar subhana tu, dia tafsir dengan tanzih itu ambil suku ya. Suku ya. Sebenar makna subhana tu, buka kitab tauhid, bahas bab sifat salbiyah yang kata nafyun amma yaliku billah subhana wa ta'ala. Makna subhana tu maknanya tenapi perkara yang tidak layak bagi Allah subhana wa ta'ala. Nah, yang kita dok ngaji ada lima tu. Kidam, baqa, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadih, qiyamuhu ta'ala bin nafsi, wahdaniyah. Jadi lima tu kita panggil sifat salbiyah. Nah, madlul dia tu maknanya, makna dia tu kena kepada nafyun amma la yaliku billah subhanahu wa ta'ala. Jadi Tok Syekh mufassirin dia ambil suku. Dia kata tanzihi. Maknanya kita kata apa? Subhana tu kita kata suci. Sesuci-sucinya zat Tuhan tu daripada lekeh. Suci lagu mana tu? Tak serupa makhluk. Zat Tuhan tak serupa makhluk. Sifat Tuhan tak serupa makhluk. Dan juga af'al dia. Bahas subhana ni
bahas dia yang lain itu dalam kitab tauhid. Ah tu kita kata subhanah. Ya. Itu dia. Jadi kita baca dia tu dengan mansub. Ya. Subhanah. Patah tu tanda nasab, kalimah tu mansub. Amir dia mahzub takdiruhu usabbihu. Ana usabbihu. Aku bersungguh-sungguhlah tasbih akan sebagai tasbih. Ah lagu tu. Maknanya aku ni napi sungguh-sungguh kalau-kalau yang tidak layak bagi zat Allah Ta'ala sebagai napi yang sungguh-sungguh. Sebab tu cerita Isra' wal Mi'raj, kalau akal kita ni tak ada sifat 20, kita baca sakit tasawur dan kepala tu. Nampak tak? Tu yang puak tu kata, oi Allah duduk atas, habislah. Duduk atas tu lekeh. Nah. Oh Nabi di ulang-ulik jumpa Allah. Oh tu tak dalil Allah duduk atas langit. Nampak tak? Jadi kalau kita faham lagu tu, syarak tak izin kita baca. Syarak tak izin. Pasal apa? Kita menjuzuk-juzukkan Tuhan. Maknanya Tuhan tu super jiring, super jising. Nampak tak? Jadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Isra' dia tu bertemu dengan Tuhan serupa macam kita bertemu saing-saing kita. Jadi bertemu serupa macam kita jumpa saing tu tak sah pada Allah. Sebab tu dia mula dengan subhanah. Isyarat kepada apa ni? Bermula cerita Isra' Mi'raj ni, mu tak boleh tasawur mudah-mudah. Tasawur ni maknanya kita gambar-gambar dalam kepala ni. Ha, tak boleh. Walaupun dalam cerita tu dia cerita burak lah, dia cerita Jibril lah, cerita Mikail lah. Hakikinya kita tak boleh buat tasawur mudah-mudah. Sebab apa? Sebab perkara yang Allah kisah dalam surah Isra' ni, kebanyakan perkara boleh kata semua lah. Perkara apa? Cari adat. Khariqul adah. Khariqul adah. Sebab tu dia kata subhanah. Dia mula dengan subhanah. Ya? Subhanah ni ada setengah tok guru dia kata apa? Izalam tatima makna tasbihi lam yusmah an tusanni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kalau mu tak sah lagi masalah tasbih, maka mu tidak diizin untuk memuji Allah. Kerana takut puji kita tak kena ke Allah. Nampak tak? Sebab tu kita mengaji sifat 20. Sifat salbiyah ni, zikir dia ialah subhanallah. Subhanallah. Sifat ma'ani tu zikir ke mana? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sifat ma'ani zikir ke mana pula? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Boleh belakang. Tapi zikir sifat salbiyah, zikir dia ialah subhanallah. Makna dia, tenapilah perkara-perkara yang tak layak bagi Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab tu Tok Syekh dia kata tanziha. Tu makna suku pada subhanah. Jadi akan sebagai puji, akan sebagai sungguh bersih. Lagu tu lah. Tanazuh. Apa makna bersih? Maknanya terlepas Tuhan daripada perkara yang tidak layak dengan dia. Kalau kita mengaji ke belah nu, dia kata apa? Tuhan tu bukan jirim, bukan jisim, bukan arab, bukan jauhar dan bukan jauhar padin. Kalau mengaji makulah, kita kata,
terlepas Tuhan daripada makulatul asyarah. Habis. Ha, tu nak cerita ayat ni. Tu dia. Suci, sesuci, suci. Suci siapa tu? Al-Lazi. Al-Lazi tu, kita tahu dah isim mausul. Mudafuli subhanah. Dia tu jadi mudafu ilaih. Subhanah jadi mudaf. Nampak tak? Maka kata syarah, fa inna hazihi silata, maka ini silah, laisa li ghairihi Allahi ta'ala. Makna al-azhi tu tak kena kat lain lah, kena kat zat Tuhan juga. Nampak tak? Jadi suci sesuci-sucinya zat. Nampak tak suci lagu mana tu? Maknanya tidaklah zat Tuhan tu serupa macam makhluk ni. Zat ni nak Isra' Nabi ni. Sebab tu cerita ni kalau orang orientalis dengar dia gelap. Pasal dia kapir. Nampak tak? Dia duk nampak yang megah lah ni atas muka bumi. Orang ada kuasa, orang ada duit semua lah. Ni Tuhan nak cerita kat Nabi ni. Sebab sebelum peristiwa Isra' ni, Nabi diuji, dibala dengan banyak masalah. Nah, Tok Guru dulu dia kata, pertama sekali orang Arab kafir Mekah, apa nah? Boikot. Rasulullah ni boikot. Nah. Makna yang berniaga tak sejual dekat Nabi, kat orang Islam. Selama 8 bulan 20 hari. Banyaklah puak-puak Islam mati. Kena bala dengan sakitlah. Lepas pada tu pula mati Abu Talib. Nampak menakan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang yang banyak bantu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nampak tak? Lepas tu pula tak berapa bulan pula mati pula kekasih dia yang paling dia kasih, yang bantu dia di dalam dakwah, iaitu Siti Khadijah bintu Khuwailah. Nampak tak? Bila matilah dua yang bantu ni, maka jadilah hati Nabi sallallahu alaihi wasallam sedih. Tu yang datang peristiwa ini, dan Allah mulakan dengan subhanah. Sebenarnya sebelum berlaku perkara Isra' ni, Nabi jumpa dah pelik-pelik daripada hadir Jibril sebagai tok guru duk mengajar dia. Tapi kali ni Jibril pun jadi hamba. Betul tak? Hamba hakiki. Dulu nampak serupa tok guru. Pada masa Isra' ni, Jibril jadi serupa hamba Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nampak tak? Allah Ta'ala guna dia bawa Nabi Muhammad SAW. Nuh, gerak jalan daripada satu tempat ke satu tempat. Lepas tu daripada tempat itu, naik ke atas. Yang mana akal manusia tak boleh suluh dah. Maksudnya al-ma'ani majriyun tufawwidhahu ila Allah. Kamu serahlah kepada Allah. Sebab tu antara alat untuk kita faham ilmu ni ialah ilmu akidah yang ambilan daripada Abu Hasan Asy'ari, Abu Selamat. Kalau tidak tak boleh. Kalau pakai tauhid asma wa sifat, terjun awal lagi. Sebab tu dia kata suci sesuci-suci. Zat sifat af'al siapa dia tu? Allazi. Sepatutnya duduk di situ nama Allah. Tetapi Allah Taala nak supaya kita ni memikir. Kerana lepas daripada Allazi tu dia panggil muta'alla Allazi, iaitu silah dengan a'id. Zat mana tu yang suci sangat ni? Zat yang asra bi'abdihi. Itu dia. Kalau tengok dalam syarah ni, huwa wasara fi'lul lazim. Asra tu fi'il lazim.
alif yang zaid di depan sin tu sebenarnya bukan alif ta'diyah. Tak serupa. Macam af'ala yuf'ilu. Itu kita panggil karamatul ayat. Kalimah tu. Dia makna serupa dengan sara. Tu. Makna dia serupa dengan sara. Pe'e lazim. Bimakna sara fi laili. Berjalan ia di dalam malam hari. Fal hamzatu laisa li ta'diyati ila maf'ul. Sebenarnya hamzah yang masuk pada asra tu dia kata bukan li ta'diyah. Ya. Kalau kita mengaji sarah bab tama tu. Sulasi mazid bi harfin. Ya, bila kita tambah jadi af'ala maka pe'e tu jadi muta'addi. Sebelum tambah dia lazim. Bila kita tambah dia jadi muta'addi. Tapi ni dia kata apa? Hamzah tu bukanlah hamzah ta'diyah. Tak apalah tu. Maka titah Allah al-lazi tu ialah zat yang menggerak ia al-lazi bi'abdihi. Nampak tak? Dia gerakkan akan hamba dia tu tadi. Bila sebut bi'abdihi tu kita kena perisi. Sebab apa tak bubuh binabihi? Satu. Sebab apa tak bubuh bi rasulihi? Nampak tak? Dia bubuh situ bi abdihi. Zat yang menggerakkan akan hambanya bazaidah tu. Nampak tak? Duduk situ jadi tauhid. Jadi sungguh-sungguhlah. Nak isyarat hamba di situ ialah zat, makna jasad dan juga roh. Tetapi soal kita pasal apa dia bubuh lapa abdihi, tak bubuh bi rasulihi wa bi nabiyihi. Tu kita nak tanya tu. Nak tanya Tuhan. Nak tanya lagu mana semua dah. Tanya ulama. Maka Syekh Jalaluddin Sayuti kata apa? Isyaratun ialah satu isyarat ila kepada anna wasfal ubudiyati. Sesungguhnya sifat yang nisbah kepada hamba akhassul awsafi wa ashrafuha. Bila sebut hamba sebenarnya hamba tu adalah sebaik-baik awsaf. Pasal apa kata sebaik-baik awsaf? Setiap nabi mesti hamba. Itu dia. Bukan semua hamba tu nabi. Setiap rasul mesti hamba. Bukan semua hamba tu ialah rasul. Maknanya hamba dengan rasul di sisi satu sudut, maka hamba tu lebih daripada nabi, lebih daripada rasul. Tu kata Imam Sayyuti. Sebab apa? Sebab nak jadi nabi kena sah kehambaan. Nak sah kehambaan tu tadi kena kenal Allah. Sebab bila kata hamba, dia adalah satu perkara yang bertambah dengan satu perkara yang lain. Nampak tak? Jadi kalau kita tak kenal Allah, tak sahlah hamba kat kita tu. Cuma kita kata ya. Nampak tak? Kalau kita tengok dalam Hikam Ibnu Athaillah, dia kata apa? Hamba tu bersifat dengan pakai lemah, hina dan kurang. Sungguh tak? Tetapi lima-lima ni dia panggil mahasalah. Benda yang hasil. Hasil daripada ilmu akidah. Sebab tu tuan-tuan kita pulun sungguh ilmu akidah.
Sebab abdun ni bukan bahasa duduk di mulut ni. Musamma dia tu duduk di sifat kita tu. Sifat mana? Bila kita tu kejap dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu dia sebut abdihi. Nampak tak? Ha, dia tak sebut birasulihi. Sebab bila sebut rasul, mesti hamba yang bertambat dengan apa? Sebab rasul tu amrun i'tibari. Macam tu imam lah. Kalau kita kata tu tok imam, maknanya kita sebut tu tak kena. Tok imam dia mesti ada makmum. Kalau kita sebut makmum, mesti ada tok imam. Yang kita tunjuk tu Haji Ismail. Bila dia jadi tok imam, maknanya apa? Dia bertambat dengan makmum, betul tak? Ah, itu dia. Begitu juga dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nama dia Muhammad. Anak lelaki Abdullah suruh dia. Jadi bila kita kata dia Nabi, maksudnya apa? Muhammad tu dia berkait dengan lelaki merdeka yang Allah wahyukan dia akan wahyu Tuhan untuk sampaikan kepada manusia. Itu bukan Muhammad dah tu. Tu dah kait dengan urusan Tuhan. Nampak dah? Li nama dia. Tapi kita panggil dia tukang kayu. Pasal apa? Dah kait. Tu panggil amrun i'tibari. Benda bila kita sandar satu pada satu, berubah dah ini nama dia. Macam saya lah. Anak saya panggil saya ayah. Bini saya panggil saya abang pun dah. Budak-budak pondok lah panggil guru. Semua dah. Berubah dah. Pasal apa? Tambatan tu. Dia panggil tengok pada i'tibar. Bila i'tibar, i'tibar bolehlah no i'tibar. Bila kita i'tibar sesuatu dengan sesuatu berubah. Itu kita panggil dalam makulat, dia panggil makulatul idhofah. Ha, tak apa adik-adik mengajilah. Nah, cerita ni lagi pening. No. Ustaz lu nak cari ni kaedah bagi mudah no. Boleh faham no? Ha, sebab tu kita panggil tadi dia tu nama kawan kita Ali. Lah kita panggil dia apa? Tukang cat. Pasal apa? Dia berkait dengan kerja cat semua dah. Lepas tu kita panggil dia pula muazzin. Pasal apa? Pasal dia kait dengan kerja azan-azan ni semua dah. Tapi nama sebenar Ali bin Ahmad. Nampak dah? Macam tu juga Abdun. Abdun tu adalah asal. Sebelum nak dinama dengan Nabi, sebelum nak nama dengan Ali semua dah. Kita tu Abdun. Tetapi nak bagi hasil abdun tu, kena tambah kejap dengan Allah. Lagu mana nak tambah dengan Allah? Dia bukan kayu. Dia bukan jiran. Sebab tu kita kena ngaji sifat 20. Bila kita ngaji sifat 20, kita akan kenal zat yang bernama Allah, yang bersifat ketuhanan. Masa tu kita selalu hamba. Tak payah kita nak kata, oi, aku hamba Allah. Tak payah. Ha, jadi, allazi asra bi abdihi. Dia tak tulis bi rasulihi, tak tulis bi nabihi. Sebab apa? Sebab hamba ni pensah pada nabi. Nampak tak? Kalau kata hamba tu tak sah, nabi tu nabi tak betul. Betul tak? Ada nama Musal Musailamatul Kazzab. Nabi tipu. Pasal apa? Hamba dia tak kena. Dia bukan buat kerana Allah. Kerana habuan diri dia. Macam tu juga dengan kita. Kalau jadi tok imam, kata misal muda faham, hamba tak sah lagi. Tok imam tu tak jadilah. Nampak tak? Oh, sebab tu hamba ni rukun pertama. Nah, kalau kita nak sembahyang, dia ada rukun belah pekah, belah tauhid semua dah. Ada satu lagi. Kena sah hamba tu. Nak sah hamba tak dapat tidak, kena mengaji lah sifat 20. Tak kira tarik siapa pun. Semua dah. Tu dia. Lepas tu Tok Syekh kata apa ni? Muhammadin. Abdi tu kita panggil apa tu? Sebelum dia idopat, dia kita panggil umum. Nampak tak? Bila dia idopat bi abdihi, banyak nabi lah. Sengok tak? Bila Tok Syekh tulis Muhammadin, kita faham. Peristiwa Isra' Mi'raj ini hanya berlaku kepada Nabi Agung kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nampak tak? Tu dia. Oh. Dia
nak baca laju dia macam ada orang tahan. Payah lah. Tak apa, tak apa, boleh tu. Jadi Muhammad ni, dia ni alam mangkul. Ya, alam mangkul. Asal dia tu isi maf'ul daripada hamada yuhammidu tahmidan muhammidun muhammadun. Ingat, bila ada isim fa'il, mesti ada isim maf'ul. Ada pun kita kata, ada isim maf'ul tu tadi, dengan jalan mulazamah. Nampak dia tu? Muhammad dengan Muhammad. Muhammad ni zat yang memuji. Muhammad, zat yang jatuh pujian atas dia tu. Nampak tak? Macam kita kata nazir dengan manzur. Nazir ni isi pa'eh, manzur isi maf'ul. Apa dia tambatan dia? Tali lepas. Bila ada nazir, mesti ada manzur. Kalau tak ada manzur, tak sah nazir. Ha, tu, kaedah tu. Ha. Jadi Muhammad ni, atas jalan kaedah ulama, makna satu zat yang tak lepas daripada kasih sayang Allah tu dia. Ha, kita pakai kaedah sorabnya. Muhammadun zat yang memuji, Muhammadun zat yang dipuji. Dua tu tak boleh pisah. Ha, tu dia. Nah, lepas tu dia ambil isim maf'ul tu buat nama bagi Nabi. Ha, tu panggil alam mangkul. Ha, jadi duduk situ jadi apa tu? Jadi badal ataupun atok bayang boleh berlaku. Itu dia. Muhammad mana tu? Sallallahu alaihi wasallam. Siapa dengar nama Muhammad, dia sebut sallallahu alaihi wasallam, dia beramal lebih pada 100 ribu hadis. Sikit je nak. Rugi orang tak mengaji. Nah. Ni sebut nama Muhammad, kita sebut sallallahu alaihi wasallam dalam sunan Abi Daud, kita beramal dalam Bukhari, kita beramal banyak hadis, kita beramal, kita tak sedar. Sebab tu satu ulama di Syria, dia kata lebih pada 100 ribu hadis yang daif, yang mending, yang itu yang kita dah baca ni bangsa sahih ni, yang bangsa hadis hasan bohong tak tahulah. Sebab tu orang paling kedekut daripada kedekut ada atas muka bumi ni, idza yusma'u ismi lam yusalli. Nampak dah? Bila didengari akan nama aku, dia tak berselawat. Ah, jadi nama Muhammad ni. Ah, tengok tu. Asra. Nah, menggerak oleh dia alazi akan hamba nyonya alazi. Tok Syekh tulis Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, jalan bila tu? Lailan di dalam satu malam. Ha. Nah. Allah, di petani dia tanya pasal apa buat lailan. Nah, lailan ni isim apa? Isim nakirah. Apa adat nakirah? Eh, adat nakirah ni masodak dia banyak. Masodak dia banyak. Macam lah ni ustaz sebut ni. Ayam. Ada tak dalam kepala tu? Ayam tu salah satu pada ayam yang banyak. Dia duduk dalam kepala tu jadi badal. Mubdal minhu dia banyak. Nampak dah? Bukan seko-seko tu. Tapi bila sebut sabung, ayam tu hilang dah. Ayam sabung pula. Betul tak? Ayam sabung jadi apa? Jadi nauk pula. Tapi dalam puak ayam. Jadi Allah sebut lailan tu, nah, dia sebut lailan tu dengan isim nakirah tu isyarat pada apa tu? Ada satu waktu badal kepada waktu yang banyak tu. Dia bermula daripada satu saat atau satu lahzah. Ada setengah mufassirin kata satu lahzah tu ya jadi berlaku ni. Boleh tak Tuhan buat? Satu lahzah jadi Isra', jadi Mi'raj. Boleh tak? Oh, pakat fikir. Makan nasi 3 biji. 3 biji lah. Kenyang 3 tahun. Boleh tak? Oh, itu dipanggil mustahil pada adat. Ya, duduk bawah harus akal.
Kalau tuan kendak jadi cerita ni sebenarnya ada setengah ulama berpasir kata tiga lahzah ni cerita ni terbang pergi sana, terbang naik ke langit, no jalan dalam syurga lah, jalan dalam neraka lah. 3 detik Tuhan boleh buat tak? Sebab tu kena jadi kekasih Allah. Tok guru pondok ni kekasih Allah. Tok guru dia pun kekasih Allah. Syekh Osman tu, kalau tengok umur dia tu, bila dia mengarang semua dah. Saya cuba mengarang konon nak tiru popok tu lah. Tulis semuka nak subuh dah. Tulis semuka nak subuh dah mula lepas isyak. Nampak tak? Kalau buat 3 hari gila terus. Maknanya puak-puak ni dapat berkat waktu. Kita ni 3 jam demo 1 minit ni 3 jam tu. Jawapan tu yang sah. Kalau kata jawapan lain, kot Syekh Osman ni ataupun tok guru kita ni Allah yarham dulu ni, kot dia ada jam dia ke? Tak ada. Berkat waktu tu. Sebab tu pondok ni dibina, diasas oleh orang takut Allah. Supaya keluar daripada pondok ni anak-anak tok guru-tok guru takut Allah. Bila takut Allah, ha itulah esok tentera nak lawan Dajjal. Nah. Ha, jangan rasa dalam perut Allah duk pondok ni kepala botak semua nak. Handphone tak ada. Tengok adik-beradik kita di rumah. Handphone lagu ni, lagu ni, lagu ni. Ha, kita balik-balik, klik-klik tengok. Ha, dia mau dah tengok handphone. Kita dah tengok kita. Ya. Kita nampak macam kita tu lekeh. Hei, mu ni. Mu dah buat kerja ulama. Demo dah buat kerja apa tu? Kerja kita dakwah buat tu. Itulah asas pondok. Asas pondok supaya orang yang ditarbiah di dalam pondok menjadi abdin yang Allah sebut ini. Faham tak? Sebab tu Nabi SAW kata la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa walidihi wa nasi ajma'in. Satu, kena sayang Nabi lebih daripada mak ayah kita. Faham tak? Bila kita sayang Nabi lebih daripada mak ayah kita, mana dia apa? Kita akan sayang mak ayah kita macam Nabi sayang kita. Nampak tak? Kedua, la yu'minu ahadukum hatta yakunu hawa'uhu tabi'an lima jitubi. Tak sempurna iman kamu sehinggalah hawa nafsu kita ni ikut apa yang Nabi bawa. Dua dah tu talibih pondok tu. Tak apa, lain kali kita baca sungguh-sungguh no. Ustaz nak baca jadi macam mana tak tahu. Jadi lagi satu pula, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsih. Oh ni besar ni. Kalau kita duk mengajar, kita jadi pandai, kita kena ajar kawan kita. Ajar kawan kita, kita kenal dah pa'in. Kita kenal dah apa ni rahsia-rahsia dalam ilmu nahu. Kita kena ajar kawan kita. Sebab Nabi kata, tak sempurna iman kamu sehingga kamu kasih kawan kamu macam mana kamu kasih diri kamu. Nah, 3 benda ni ada dalam pondok. Dalam pondok. Adik-adik tidak akan menyesal. Tidak akan jadi rugi. Tidak akan jadi. Kecuali akan menjadi orang-orang Allah. Ha, ni nak cerita pasal kita ni. Siapa dia Nabi SAW? Kita namakan dia contoh kita. Kita semayang ikut dia. Saya ingat satu tok guru. Dia kata Allah cinta dekat Nabi. Tempat nyata cinta dia, kita. Nampak tak? Nabi pun cinta dekat Allah. Tempat nyata dia pun kita. Nampak tak? Kita ni duduk tempat jatuh 2 cinta. Allah cinta Nabi SAW. Maka Allah nyatakan cinta dia
pada tujuh tanah langit, tujuh belah bumi. Dan sultannya manusia. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh demi Allah, Tuhan kata, aku jadikan manusia itu sebaik-baik kejadian. Isyarat dia puji Nabi, tapi tempat nyata dia kita. Nampak nak? Oh, lepas tu Allah Taala, Nabi sallallahu alaihi wasallam pula cinta dekat Allah. Tempat nyata dekat siapa? Kita juga sembahyang lima waktu. Sungguh nak? Kalau kita pekah tu, empat robok kita juga yang amal. Kalau buat akidah pula, kita juga yang beramal. Nampak dah? Sebab tu jangan kita kerana benda halu-halu. Kerana orang pakai kereta, kita pun nak pakai kereta. Sebenarnya benda ni hebat lebih pada tu lagi. Nampak dah? Kamu tengah berjalan nak jadi kekasih Allah. Nampak dah? Subhanallazi asra bi abdihi. Bila sebut abdun, kita masuk dalam tu. Tetapi kita masuk dengan jalan tasahuli, jalan mudah-mudah. Nampak tak? Oh, masuk dengan jalan mudah-mudah. Sebab apa? Pertama sekali, kita bertambat dengan Nabi. Kalau Allah sayang kepada Nabi, sampai kat kita dah. Nampak? Pak tu kena warak. Nak jaga ilmu kena warak. Jangan isap rokok. Aku isap rokok tu yang tak warak tu. Ustaz ni, ustaz mu ni bagus. Ustaz tu pun bagus. Jadi warak. Waraklah yang akan menjaga ilmu. Bukan serban. Nah, kata Bapak Deskam. Waraklah yang menjaga semua yang ada di kita. Daripada ilmu-ilmu. Sebab tu kena warak. Macam mana ibu warak? Ibu warak ialah menjaga panca indera lima. Jangan hampiri zina. Ni panca indera lima kita ni. Pelihat, pendengar, pehidu, pengecap, perasa ni. Nah, orang Arab panggil apa? Sami'ah. Apa ni? Basirah. Sami'ah. Syammah. Ni apa lagi? Dha'iqah. Lamisah. Nampak tak? Ni nak masuk dah bulan Rejab, lepas tu Syaban suruh dah. Puasa tu dulu. InsyaAllah kita seronok di bulan Ramadan. Nah, kalau kita tak puasa panca indera kita, puasa Ramadan kita tak hidup. Tak boleh hidup. Sebab Nabi kata dah, la yu'minu ahadukum hatta yakunu hatta yakuna hawa'uhu tabi'an majitubi. Tak sempurnalah iman kamu sehingga hawa nafsu kita ni nak ikut apa yang Nabi buat mari, baru kita selamat insyaAllah. Jadi lailan tu, kita baca balik, tak apalah habis sikit. Nusiba, dinasab akan ia lailan. Ha, dinasab erok jadi apa? Al-Zharfi. Ha, nampak tak? Lailan tu dia kata masuk. Sebab apa masuk? Sebab dia erop jadi zorof. Ha. Bila kata zorof, makulatul mata. Kita boleh tanya bila, tapi payah nak jawab. Sebab apa? Isim nakirah. Isim nakirah. Ha, sejam ke? Dua jam ke? Tapi dalam syarah ni kata 3 detik. 3 detik ni lagu mana? Tengok ya, 3 detik. 1, 2, 3. 3 detik. Tengok sana, tengok sana, tengok sana. Habis 3 dah. Jadi peristiwa Isra' Mi'raj ni. Jadi kita kata apa? Mustahil. Tapi mustahil pada adat. Kalau Tuhan kena, in yasyab, yakun. Kalau Tuhan kena, jadi dah. Kalau Tuhan tak kendak, tak jadi. Tetapi abdi ni siapa dia? Muhammad. Alah, kita tengok pondok. Tok guru besar kita ni pun banyak benda cari adat sungguh dah. Bila kata cari adat tu, kekasih Allah lah. Sebab tu kita kena jadi kekasih Allah. Macam nak jadi kekasih Allah? Seperti saya sebut tadi ni. Ah, itu dia. Jadi bila ada zarab, dia ada kawan dia.
nama dia Mazruf. Jadi asra bi abdihi itu semua kita panggil Mazruf. Nampak tak? Azara pada hari itu. Boleh terima ke satu malam semua tu jadi? Ha, sebab tu aku mula dengan Subhana. Aku bukan mula dengan Alhamdulillah. Faham tak? Aku mula dengan Subhana. Maknanya aku nak cerita semua cari adat. Tiga langkah sampai Mekah. Mustahil adat. Tapi kalau aku kendak, jadi. Faham tak? Ada ada kalimah di depan kita. In yasha yakun. In lam yasha lam yakun. Jika dia kendak, jadi. Kalau dia tak kendak, tak jadi. Ah, itu dia. Yang banyak-banyak. Asrabi abdihi. Semua tu dipanggil mazruf. Ni dipanggil zorob. Zorob dengan mazruf bertambat. Summa qala wal isra'u. Nah, itu dia. Nah, wal isra'u. Mubtada. Tetapi kalimah asalnya apa? Ha? Sebelum kita nak kenal dia mubtada. Nah. Budak balik Mesir. Ha, mari pondok, mai pondok ustaz nah. Oh, action tengok pondok tu. Lepas tu kita panggil dia. Oi, mari sat. Tengok action sangat ni. Oh, mari-mari. Oh, saya pun balik Mesir. Aku tak tanya apa. Tapi perangai puak tu lagu tu dah. Lepas tu duk cakap banyak tu. Ustaz pun tulis kat dia. Ja'a Zaidun. Ha, kita ngaji di pondok tu. Qoma Zaidun wa yakumu Zaidun. Qoma Zaidani wa yakumu Zaidani. Soalan tu ustaz tanya apa? Mana pa'eh? Mana pa'eh? Dengan cepat dan tangkas. Dia kata Zaidun. Betul ke Zaidun pa'eh? Oh, jaga na. Al-fa'ilu wa ismul marfu'u mazkuru qablahu fi'luhu. Kalau mu kata dia tu pa'eh, dia saja-saja tak sah. Nah? Dia saja mu kata pa'eh tak sah. Sebab apa? Dalam kita nak mengenal pa'eh kena sebut, dalam kita nak mengenal pa'eh kita kena sebut pa'eh, betul tak? Kena sebut dua-dua tu. Satu tu kita tengok Zaidun, koma Zaidun. Zaidun tu wujudi. Daripada dia lah kenal koma. Sebab tu ulama kata, kalau mu sebut saja Zaid saja pa'eh, tak sah. Oh, tu pengajian pondok. Adakah Zaidun tu pa'eh? Aku nak tanya mu pa'eh apa dia? Ismu. Ha, betul Zaidun ismu. Marfu'u. Ha, betul pasal ada domah tu. Maka kalimah ni marfu'. Lepas tu? Habis kat situ lah. Dah kena sebut. Mazkuru. Qablahu. Fi'luhu. Kena sebut tu. Kalau mu kata Zaidun tu pa'in tak sah. Sebab apa? Tengok dalam Matan Jumiah. Tak payah pergi Mesir lah. Matan Jumiah tu dah. Lepas tu pun dia kata sungguhlah. Macam kita kata Zaidun qa'imun. Zaidun tu ah, saya kata mana mutadak. Dan dia tunjuk ni mutadak. Ku kata kalau dia bodoh mu ni. Kalau Zaidun tu jadi mutadak. Mu baca tengok. Al-mubtada'u ismul marfu'u ari. Tu kena sebut tu. Kalau kita tak sebut tu. Kalau mengaji dengan orang Arab langkah. Kalau babah dia suruh duduk 3 tahun lagi. Jangan main-main dengan Matan Jumiah. Ya, Matan Jumiah jangan main-main. Satu kitab yang penuh karamah. Tok kenali mengaji Matan Jumiah. Syed Daud Petani mengaji Matan Jumiah. Jangan pelekeh kitab Matan Jumiah. Ini anak-anak dia. Ini anak dia. Nah. InsyaAllah nah. Pulun sungguh-sungguh wahai adik-adik semua, anak-anak semua. Pulunlah. Al-Isra'u bermula Isra'. Nah. Ialah sayrul laili. Ialah sayru.
ialah jalan. Oh, dia idopat pula dengan sorak laili, berjalan di dalam waktu malam. Tu dia lah. Kalau di petani tak cukup lagi tu, tapi kita cukup lah. No, sebab sayru tu isim masdar, maknanya dia tafsir masdar dengan masdar. Isra' tu masdar daripada asra' yusri isra'ah. Lepas tu dia tafsir dengan apa? Sayru. Nah, dan sayru tu pula dia idopak dengan laili. Jadi sayru tu jadi mazruf, laili tu jadi zorok. Pakat fikir lah. Ah, tu dia. Oh, jalan di dalam malam hari. Jadi masa Nabi berjalan tu mesti ada isnad. Isnad, isnad ni sandar. Macam pe'e, dia sandar kepada pa'e. Macam khobar, dia sandar kepada muqtada. Tapi dalam cerita ni dia nak bagi tahu semua yang sandar daripada pe'e tu majah. Hakiki aku. Sebab tu borak tak boleh buat. Berjalan sekelip mata tu tak boleh. Tuhan juga yang buat. Supaya Muhammad tengok yang sebenar-benar menyuruhmu ya Muhammad dalam buat kerja dakwah ni ialah zat yang tak ada gu. Boleh tak? Zat tak ada gu, zat kemah. Ha, sebab tu lepas peristiwa Isra Mikraj Nabi hijrah. Nampak tak? Bila Nabi sampai di Madinah, Allah keluarkan cahaya. Tala'al badru 'alaina. Hikmah daripada Isra. Tak berapa lama di sana Futuhul Makkah. Nampak tak? Nabi turun Mekah. Hindun semua angkat bendera putih. Bukan oleh mak-mak nakan dia ya. Itulah Isra. Iaitu isyarat kepada apa? Semua yang kau nampak daripada gerak malam, kau nampak borak. Borak tu isnad majaz, hakiki aku. Sebab tu mufassirin kata apa? Peristiwa Isra Mikraj ini sebenarnya 3 detik. 3 detik. Adik bangun, adik duduk, habis 3 detik. Peristiwa Isra Mikraj. Soalan Tuhan boleh buat tak? Jawab kita boleh. Pasal apa Tuhan boleh buat? Pasal dia bersifat ketuhanan. Ya? Hanya zat yang bersifat ketuhanan lagu tu saja yang boleh buat lagu tu. Ha, habis tu nah. Wa faidatu zikrihi. Bermula faedah. Faedah apa tu? Sebut. Sebut akannya lailan tu al isyarata bitangkirihi. Kenapa tu? Kainatun ila taklili muddatihi, muddati Isra. Jadi dalam Quran ni dia sebut lailan-lailan tu pasal apa tu? Nak isyarat sedikit sangat masanya masa Isra tu, bukan banyak, sikit lah. Tapi Tuhan bagi tahu dah dekat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhana, isyarat kepada apa? Tenapi lekeh-lekeh. Kalau kita kata boleh ke Tuhan buat, maknanya kita melekehkan Tuhan. Betul tak? Lekeh napi. Sebab tu ada kisah dengan bismillahirrahmanirrahim dia boleh berlapar sampai berhari-hari. Sungguh tak? Minum air sitik tetapi hilang dahaga setahun. Mesti kita kata mustahil. Tapi mustahil tu mu kena kata mustahil adat. Kalau mu kata mustahil akal, makna mu melekehkan Tuhan. Bermula Tuhan, sungguh nak dia nak bagi dah, dia bagi tahu dah air tak boleh membekah. Yang membekah hakikilah dia. Ya? Ustaz. Ha, nah, pakat muzakarah apa? Hukuk akal. Ha.
Jadi fa faidatu zikrihi. Sebab apa? Akan isyarata bitankirihi. Qaba bagi faidatu kainatun ila taklili muddatihi. Jadi faedah sebut akannya lailan tu tadi akan isyarat dengan menakirahkan nyonyo lailan tu tadi. Isyarat apa tu? Ila taklili, kepada mensedikitkan muddatihi masa Isra itu. Nampak tak? Sebab tu dia buat lailan, dia tak buat al-lailah, dia tak buat halilah. Isyarat apa? Kalau kita kata Isra Mi'raj ni berlaku satu saat, sah. Dua saat, sah. Tiga saat, sah. Pasal apa kena kata sah? Pasal pa'i hakiki ila Allah. Nak tunjuk pada Nabi SAW yang kematian Abu Talib, yang kematian isteri dia, supaya jangan bertambah dengan tambatan majazi ini. Macam saya, jangan saya tambah dengan apa yang saya nampak hari ini. Tambahlah kepada Allah. Sebab tambatan dengan masiwallah ni dipanggil isnadu majazi. Tapi tambah dengan Allah, isnadu hakiki. Ha, ni Allah nak tunjuk pada Nabi Muhammad, fa aina ma tuwallu fa sama wajhullah. Mu kena ikhtiar, tapi mu tak boleh membekah. Yang membekah ialah aku. Ha, ni cerita dia. Jadi bergerak tu. Daripada mana tu? Minal Masjidil Haram. Masjidil Haram min libtida'il ghayati. Memang mula sungguh-sungguh dekat masjid. Walaupun ada dua kaul. Ya, satu kata Nabi masa tu tidur di rumah Ummi Hani. Dan satu riwayat pula kata Nabi tidur, dia kata ni apa? Nabi tidur muddaji'an fil masjidi. Jadi macam mana ni, ada dua hadis. Nampak tak? Satu muddaji'an fil masjidi, satu lagi fil baitil ummi hani'i. Tetapi ulama kata ke, sengaja tak? Dia ada jawapan. Kullu Masjidil Haram, kullu makkata masjidu. Rumah Ummi Hani duduk dalam Sahatul Haram, tanah haram. Kaedah ulama bermula semua tanah haram tu Masjidil Haram lah. Jadi tak kira lah dia tidur kat mana ke, kat mana ke. Tapi maknanya minan Masjidil Haram tu pegang pada zahir lapan. Tak payah kita nak korek dah. Sebab rumah Ummi Hani pun dalam Masjidil Haram, tempat Nabi tidur tu Masjidil Haram. Sebab ada dua kaul. Tahan tak tu? Haa, tu dia. Maka syarah Tok Syekh ay min Makkata. Oh, daripada Mekah. Oh, ilal Masjidil Aqsa. Jadi Tuhan gerak tu daripada Masjidil Haram hinggalah Masjidil Aqsa. Nampak tak? Dia ni dinamakan Isnad Majazi. Mana ada borak, dia tak cerita. Faham tak? Tetapi ada dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi nampak ada malaikat, ada borak. Nampak tak? Tetapi dalam Quran tak sebut langsung. Yang ada Nabi. Jadi apabila Quran begitu, maka sah kita syarahkan benda tu tadi dengan hadis. Tak ada masalah. Nah? Nah? Ha, tak ada masalah. Tetapi kalau kita tengok dalam Quran, sememangnya yang menjadi pa'i pada Asra Allah. Yang menggerakkan daripada, bermula daripada Masjidil Haram,
Allah. Sampai kepada Masjidil Aqsa, Allah juga. Nampak dah? Maknanya apa ni? Tak apa isnad majazi ni, tak apa. Tapi jangan yang majahmu jadikan hakiki habis. Nampak tak? Allah ajar Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam isnad majazi, ingat ada isnad hakiki, iaitu aku yang bersifat ketuhanan. Tu ya Allah ajar Nabi ni. Nampak tak? Tu dia tadi. Ilal Masjidil Aqsa. Siapa dia Masjid Aqsa tu? Itu isim musamma dia tu, tempat dia tu ialah Baitil Maqdis. Itu dia idopan mausuf kepada sifat rumah yang bersih. Lagu tu asalnya apa? Baitil Maqdis ay al-baitil muqaddasi. Lagu tu idopan mausuf kepada sifat. Masjidil Haram, Masjid Aqsa ni ialah Baitil Maqdis. Nampak tak? Jadi siapa dia Masjid Aqsa ni? Dia awalu masjidin bunia fil ardi ba'da ka'bati. Dia ialah awal-awal masjid yang dibina di atas muka bumi lepas daripada Kaabah. Banahu Adamu, telah bina akan nyonya Masjidil Aqsa oleh Nabi Allah Adam. Ba'da'an banal Ka'bata, selepas bahawa bina Adam akan Ka'bah bi arba'ina sanatan. Bina pula Ka'bah lepas daripada bina Ka'bah 40 tahun. Lepas tu buatlah Masjid Al-Aqsa. Mana tu kangsa ya? Tu Adam. Jadi bila tengok tu Adam buat masjid tu, ingat isnad majazi, yang membekas tetap Allah. Tu pelajaran Nabi ni. Dalam Isra' Mikraj nak belajar tu. Parang tajam, sungguh nak potong tali putus. Bermula putus tali tu tadi bukan dengan sebab parang. Parang tu ikhtiar ya. Yang membekas ialah Allah. Tu pelajaran Isra' Mikraj ni. Tu dia. Nah. Jadi kata Tok Syekh, Allah menggerakkan tu pasal apa tu? Asra libu'lihi, kerana jauhnya nyo Masjidil Aqsa minhu min Masjidil Haram. Maksud apa tu? Pada adat manusia tak boleh buat, Jibril pun tak boleh buat. Nampak tak? Tuhan yang boleh buat. Jin boleh buat? Jin kan macam kita juga. Betul tak? Walaupun jin kapeh kali pun, yang membekah ialah Allah. Anak, kita bagi habis ayat ni, kita baca wallahu a'lam ialah tu. Dunia. Masjid Aqsa tu siapa? Al-Lazi. Dia bubuh Al-Lazi. Duduk situ jadi mausuf. Dia disipat bagi mausuh Masjid Aqsa. Masjid Aqsa mana tu? Barakna haulahu, telah berkat oleh kami. Haulahu, satu berkatan dunyawiyatan bisimari wal anhar, satu berkat dunia yang mana banyaklah buah-buah dan sungai-sungai. Nampak tak? Satu lagi berkatan fikila masjidain bal hiya atammu, bahkan Masjidil Aqsa ni belah nikmat-nikmat tu lebih daripada Masjidil Haram. Nampak tak? Jadi waktu saya kata baru ni, waktu kerja nak pergi umrah ya, ngaji dah.
Dia kata, ustaz, bila kita sampai Mekah, kita cium biar Haji Aswad, Tuhan pun dosa kita. Kita tawah 7 kali. Ya. Tuhan pun dosa kita lagi. Lepas tu kita lompat ke nu pula. Tuhan pun dosa lagi. Kita kata cukuplah. Ni aku nak khabar kepada mu. Kalau mu faham balik tu, meziharan dengan pondok aku kemas lagi. Oh, terkejut. Dengan ustaz yang jadi mutawih pun terkejut lah. Saya kata apa? Pondok lagi hebat daripada Aram kalau hampam lagu tu. Macam apa jadi lagu tu? Pondok nak bagi orang buta jadi cerdik semua nak. Mesti haram tu puak bodoh bukan boleh pergi. Nampak lah. Dia kena puak mengaji. Kalau pergi dalam jahil, nak ampun apa? Semua nak. Kena mengaji dulu. Kalau balik, kena mengaji ni pondok lah lebih hebat daripada Aram. Faham ni? Dia haram tu. Haram tu. Haram dengan sebab mulia. Tapi mulia dia bukan ala kul. Ada juzuk-juzuk kita mulia lagi. Faham tak ni? Cuba saya ni bodoh tak reti apa. Pergi beli haram. Semua dah. Jadi haram jadah. Semua dah. Tak dapat apa. Sebab tu pondok ni mu tak mari. Kerja sikit ada duit ya. Umrah. Ada duit ya. Umrah. Oi, mengaji lah. Mari mengaji. Sebab apa? Tak sah kalau satu perkara tu rukun syarat kita tak reti sungguh dah. Ha? Jadi pondok ni dia ada satu sudut, satu juzuk tu lebih daripada haram. Pasal apa? Dia melatih mengajar manusia jadi manusia reti. Nampak tak? Ha, jadi Mekah tu dia macam ibu. Dia nak sambung orang reti. Ya. Ha, nak orang reti. Ya. Kalau orang tak reti apa ni? Tuhan pun duduk atas langit. Jadi macam mana nak sampai sana Tuhan pun dosa ni? Ha. Bisimari wa anhari. Tak apa tu. Jadi asra. Linuriyahu min ayatina. Kami gerakkanmu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Illah tu wazalika, demikian itu kerana kami nak perlihatkan akan nyonyo hamba kami daripada tanda-tanda kami ayatina, tanda-tanda kami. Apa makna tanda-tanda kami itu? Ajaibi. Pasal dia jadi mudah. Nah, memang dia semula dia sarih. Bila jadi mudah, terangkat penyakit dia. Jadi kita ajaibi kudaratina. Kami nak tunjuk ni. Ajaib-ajaib daripada kemah perkuasa kami. Kami nak tunjuk belaka kamu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waktu Nabi Muhammad masa dia duk jalan tu, duk tasbih. Qudusu, jana subuhu qudusu rabbuna wa rabbul malaikati war ruh. Pasal apa? Nabi tengok dengan wajah tasbih. Hebat Nabi kata. Sebab tu Nabi dibelah semua tu nak bagi dia tu boleh tengok. Kalau tidak pecah habis Nabi. Hebatnya alam ketuhanannya Allah. Bila Allah buka hijab. Sebab tu Jibril pun sampai Sidratul Muntaha. Dia tak lagi dah. Nampak tak? Tu yang dapat. At-tahiyyatu. Dapat di situ. Nampak tak? Rasulullah SAW kata. Ya Jibril. Nah. Mainlah ikut. Ni nak naik atas Jibril kata tak boleh. Mu kena naik lah. Tapi mu nak naik kena bagi salam pada Allah. Orang nak bagi salam ke mana? Assalamualaikum Allah. Dah. Tu yang keluar. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Adalah juga. Jibril jagah juga. Dia langkah juga. Jadi besar bawa terkukur. Nampak tak? Dia kata, ya Muhammad, kalau aku langkah lagi tak ada dah aku. Mu hebat yang Muhammad gila. Tu yang cerita nak ambil bab semayang tu. Tak ada nak cerita lah semua dah. Yang mengantuk ada lah ni. Tak apa, mengantuk tu adat kita dah.
Saya ni mengantuk lagi ni. Pasal nak tengok ajaib-ajaib kudratidah. Innahu sesungguhnya nya Allah. Huwas Sami'ul Basir. Ialah zat yang amat-amat mendengar dan amat-amat melihat. Tuhan yang kata amat mendengar tu, benda tak ada bunyi pun dia dengar. Nampak tak? Ah, tu dia. Basiru. Tok Syekh tambah lagi. Al-alimu. Kata Babu Day pasal apa ada tiga tu? Kerana tiga-tiga tu takluk serupa. Nah? Ah. Kalau Sami'ul Basiru, kita nama Maujudun. Tak apalah, tak apalah tu. Jadi Allah tahu, Allah dengar, Allah lihat. Bi aqwalin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Oh, tu dia. Maha mendengar, maha melihat, maha mengetahui dengan perkataan-perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa af'alihi dan juga perbuatan-perbuatan Nabi. Ha, nampak tak? Jadi semua tu duduk dalam takluk sama Allah, basar Allah dan juga ilmu Allah. Tak boleh lepas duduk dalam takluk tu. Isyarat kepada apa? Kita tak boleh lepas daripada Tuhan. Nampak tak? Oh, jadi banyaklah, kuatlah, tambahlah kepada zat yang bersifat ketuhanan itu. Fa an'ama 'alaihi bil isra'i al mustamili 'ala ijtima'ihi bil anbiya'i wa 'urujihi ila as-sama'i wa ru'yati 'ajaibil malakuti wa munajatihi lahu ta'ala. Sampai situ dululah noh. Wallahu a'lam. Insyaallah lah. Moga-moga Allah berkati kita semua nah. Insyaallah. Allah beri insyaallah. Allah beri. Sampai situ dulu nah ustaz noh. Tak apa sih. Dan jadi pening. Bismillah. Jazakallah khairan katsiran pada seluruh penduduk Islam di Mekah. Kerana membacakan kepada kita tafsiran